Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, untuk anak-anak murid cikgu. Video ni saya buat untuk sambungan lagu sakit. Okay, part chorus. Okay, bahagian chorus nombor 10. Untuk kali ni, minggu ni banyak sikit. Sebab nanti kita dah akan bersemuka. So, saya nak masa tu lah baru saya akan ajar awak semua. Okay, okay, so untuk minggu ni, okay, saya bagi ada 1, 2, 3, 4, 7 baris. Okay, untuk belajar kat rumah. Okay, ambil masa selama 2 minggu. Okay, so saya terus nombor 10. Okay, chorus lagu sakit nombor 10. Kalau lagu dia, macam mana chorus dia? Tak perlu kau ucapkan. Okay, note dia E, E, C, B, A, F. Okay, chorus dah banyak pakai note atas. Okay, nombor 10. Tengok eh, E atas eh, E atas, bawah buka sikit. Buka setengah, bukan buka semua. Buka sikit, buka setengah. Okay, so nombor 10. Tengok eh, E, E, C, B, A, F. F atas eh, F atas. Boleh? Okay, tengok jari cikgu dan dengar bunyi yang cikgu tiup eh. Lepas, okay, last sekali cikgu ulang. Okay, okay, nombor 11, 3 note je. G, G, D, G atas. Okay, G atas, G atas, D atas. Okay, nombor 11 dengar eh. Okay, okay, nombor 12. Terbaik buat diriku, D, E, F, G, F, E, E. Okay, nanti note cikgu bagi awak tengok eh. Okay, nombor 12. Boleh? Okay, di atas pakai ni ataupun pakai ni lah. Di atas, bawah kat sikit. Okay, kalau pakai ni, nombor 12 tengok eh. Boleh? D, E, F, G, F, E, E. Ataupun pakai di atas ni eh. Okay, nombor 13, 2 note je. Terbaik buat diriku. Nah, nah, cikgu berlupa. Okay, nombor 13, D, C eh. Okay, senang. Okay, nombor 14. Nah, nah, kau coba menjadi C, F, E, D, C, D. Okay, tengok eh, cikgu buat. Boleh? Okay, nombor 15. F, E, C, B. Yang terbaik. Okay, 15 eh. F atas eh. Okay, okay, 16. Untuk dirinya, D, D, C, D, E. Tengok eh. Okay, D, D, C, D, E. Boleh? Okay, cikgu buat beat perlahan sikit daripada nombor 10 sampai 16 untuk awak tengok dan awak cuba nanti eh. Okay, 10 eh. Okay, so ikut pelan-pelan. Lagu ni senang sebab awak dah tahu lagu dia macam mana. So awak ikut je lagu ni, okay? 10 sampai 16 tak faham apa-apa, boleh terus tanya dengan saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat mencuba.